Hai top sibian, seni bina yang menonjol sering menjadi mercu tanda penting bagi sesebuah bandar yang mempunyai kepentingan dari segi ekonomi dan kehidupan penduduknya. Namun, untuk menjadi binaan yang hebat bukanlah mudah. Jika anda mengetahui asal usul binaan-binaan ini, pasti anda akan terkejut. Jom kita tengok bersama. Empangan Sungai Gordon. Salah satu inovasi tertua dalam sejarah manusia adalah pembinaan empangan untuk menyimpan air dan mencegah banjir yang telah bermula sejak zaman Mesopotamia. Bahan dan reka bentuknya telah berkembang sehingga membawa kepada pelbagai kegunaan. Salah satunya adalah pembinaan empangan untuk menjana elektrik. Contohnya, empangan Gordon di Tasmania, Australia. Dindingnya 154 ribu meter padu konkrit, panjangnya 198 meter dan setinggi 140 meter, mampu menyimpan air sehingga 12 juta meter padu. Dinding konkrit melengkung dua lapis dengan pintu air besar dan aliran melimpah untuk mengawal aliran Sungai Gordon. Ia dibina pada tahun 1974 dengan tujuan untuk menjana elektrik hidro melalui stesen jana kuasa yang terletak di bawah dinding empangan. Air dari empangan akan mengalir ke bawah menuju ke terbin tiga generator dengan kapasiti 144 megawatt setiap satu, menghasilkan jumlah maksimum 432 megawatt yang merangkumi 13% daripada keperluan tenaga keseluruhan Tasmania. Selain daripada menjana tenaga elektrik, empangan ini juga membentuk sebuah tasik besar dengan keluasan permukaan 280 km persegi, menerima air dari kawasan sekitar seluas 2,000 km persegi. Ini menjadikan tempat ini sebagai habitat pelbagai spesies tumbuhan dan haiwan. Datang sini bukan saja dapat melihat keajaiban kejuruteraan tetapi juga menikmati keindahan alam. Laluan Air Terapung Betapa hebatnya jika kita dapat mengembara dengan kapal merentasi lembah atau jalan raya yang melalui tengah-tengah bandar. Ini pastinya akan menjadi reka bentuk kejuruteraan yang sangat mengagumkan. Idea ini bukan sekadar konsep saja kerana terdapat jambatan yang direka khas untuk pengangkutan air. Sekilas pandang ia mungkin kelihatan seperti jambatan biasa tetapi di dalamnya terdapat air seperti terusan kecil. Kami akan mengambil contoh reka bentuk hebat ini dengan jambatan air gantung Sartre di Belgium. Ia dibina sebagai laluan penghubung terusan sentral yang merentasi lembah dan persimpangan keluar lebuh raya seperti jambatan yang boleh dilalui kapal. Panjangnya 468 meter, dibina dengan konkrit pratuang berukuran 3 meter yang diletakkan di atas 28 tiang dengan jarak 36 meter panjang dan 33.4 meter lebar. Setiap seksyen berbentuk trapezoid setinggi 7.1 meter dengan rasuk silang berbentuk perut ikan setiap 4.5 meter. Di atasnya ada laluan air selebar 33 meter dan dalam 4.15 meter. Setiap tiang ada asas dengan sembilan cerucuk berdiameter 1.5 meter yang tertanam sedalam lebih 10 meter ke dalam tanah, menjadikan jambatan ini mampu menampung air hingga 8000 tan dan boleh membawa kapal sehingga 1350 tan. Selain itu, struktur jambatan ini direka agar sesuai dengan persekitaran dan tidak mengganggu kehidupan penduduk bandar. Tambahan pula di sisi jambatan ada laluan selebar 6 meter yang boleh digunakan untuk berjalan kaki atau berbasikal. Raffle City Bangunan pencakar langit yang menjulang tinggi ini adalah hasil karya Capital Land, sebuah syarikat hartanah terkemuka di Asia dengan Moshe Safdi sebagai arkiteknya. Raffle City terdiri daripada 8 bangunan tinggi dengan ruang guna 817,000 meter persegi. Empat bangunan setinggi 250 meter dihubungkan dengan jambatan udara tertutup sepanjang 300 meter yang dipanggil Crystal yang menghubungkan kedua bangunan setinggi 350 meter yang berhadapan dengan pemandangan persimpangan Sungai Yangtze dan Jialing serta bangunan 250 meter di sebelahnya. Keseluruhan bangunan ini digunakan sebagai pejabat, hotel, pusat membeli belah dan kediaman. Reka bentuk bangunan ini diinspirasikan oleh kapal layar dan juga sebagai penghormatan kepada Chongqing sebagai pusat perdagangan maritim. Projek pembangunan Raffle City mengambil masa lebih 8 tahun untuk reka bentuk, pembangunan dan pembinaan. Hasilnya, selain menjadi kompleks yang hidup dengan kemudahan rekreasi yang lengkap, ia juga memegang rekod sebagai jambatan udara tertinggi di dunia. Dan memenangi anugerah inovasi bangunan tinggi di China sebagai bukti rekabentuk yang cemerlang. Yang penting, walaupun besar, masa pembinaannya sangat singkat. Terima kasih kepada teknologi pembinaan pasang siap. Jambatan ini dibahagikan kepada sembilan modul kecil di kilang sebelum dipasang bersama, yang memudahkan dan juga menjimatkan masa. Sistem ini pernah digunakan untuk bangunan 10 tingkat di Changsha yang menyusun modul pasang siap dalam masa hanya 28 jam 45 minit sahaja. Laluan basikal merentasi bulatan. Roundabout atau bulatan ialah reka bentuk jalan dengan bulatan di tengah yang membolehkan kenderaan bergerak dalam satu arah bulatan sebelum berpecah ke laluan lain. Ini membantu lalu lintas menjadi lebih lancar berbanding simpang empat serta mengurangkan kejadian yang tidak dijangka. Namun, pergerakan lalu lintas akan menjadi lebih berkesan apabila semua kenderaan bergerak dengan kelajuan sama. Di Belanda, bulatan turbo telah direka untuk memperlahankan kenderaan supaya mereka boleh memilih lorong yang betul sebelum memasuki bulatan. Reka bentuk ini meningkatkan kelancaran lalu lintas dan mengurangkan kemalangan hingga separuh. Namun, bagi penunggang basikal yang semakin digemari, memasuki bulatan masih dianggap sangat berbahaya. Oleh itu, di beberapa bulatan, laluan basikal tergantung di atasnya telah dibina untuk untuk keselamatan tambahan dan menjadi tempat menarik untuk dikunjungi. Sebagai contoh, Hoven Ring, laluan basikal yang dibina dalam bentuk jambatan gantung di atas bulatan yang menghubungkan bandar Eindhoven, Velhoven dan Meerhoven. Ia terdiri daripada tiang tengah setinggi 70 meter dan dek jambatan berbentuk bulat dengan diameter 72 meter disokong oleh kabel dalaman dan penyeimbang konkrit untuk menjaga keseimbangan. Lebih daripada seribu tan keluli digunakan dalam pembinaannya. Selain itu, panel aluminium lamela yang telus pada siang hari dan lampu LED tube tersembunyi dipasang untuk menerangi bulatan pada waktu malam, menjadikannya bukan sahaja cantik tetapi juga sangat selamat. The Shard Bangunan pencakar langit yang menonjol di ibu kota mungkin tidak sukar ditemui tapi jika bangunan itu sepenuhnya dibuat daripada kaca, pasti ia akan menarik perhatian semua orang. Bangunan yang dibina ini ialah The Shard. Bangunan berbentuk piramid dengan 72 tingkat di London dengan ketinggian 300 meter. Bangunan ini memerlukan sehingga 11,000 keping kaca di sekeliling strukturnya. Permukaan kaca disudutkan untuk memantulkan cahaya matahari dan langit supaya rupa bangunan berubah mengikut keadaan cuaca. Ini hasil rekaan Renzo Piano, seorang arkitek Itali yang mendapat inspirasi daripada laluan kereta api Bahagian puncak bangunan yang runcing diilhamkan daripada tiang layar kapal. Struktur bangunan dibina dengan konkrit bertetulang dan lantai komposit dengan tiang yang berkonsep runcing yang mampu menahan gerakan sehingga 400 mm. Pembinaan struktur keluli bangunan dari penanaman cerucuk hingga ke tingkat tertinggi mengambil masa 3 tahun dengan purata peningkatan ketinggian sekitar 3 meter setiap hari. Selain itu, terdapat pemasangan penutup hidrolik yang digunakan untuk membina lantai konkrit bagi hotel dan apartment apartmen dalam bangunan itu. Tingkat atas bangunan ini merupakan titik pandang yang menawarkan pemandangan Kota London. Malah bumbung The Shard telah menarik perhatian sejak dalam pembinaan lagi apabila seekor musang yang dinamakan Romeo oleh pekerja ditemui di situ. Dipercayai musang tersebut telah berjalan melalui tangga tengah dan naik ke atas. Jambatan gantung Milau Jambatan Gantung Milau adalah struktur yang telah mengagumkan kita sejak berabad. Tahukah anda berapa tinggi jambatan gantung tertinggi di dunia dari permukaan tanah? Jawapannya ialah lebih dari 300 meter. Jambatan gantung ini terletak di Milau, Perancis dan merupakan laluan dari Paris ke Bizier dan Montpellier merentasi jurang di Lembah Tan di wilayah Aveyron. Tujuan pembinaan jambatan gantung Milau adalah untuk mengurangkan kesesakan lalu lintas dan masa perjalanan dari Perancis ke Spanyol serta merangsang ekonomi tempatan. Jambatan Milau mempunyai tujuh tiang sokongan dengan ketinggian yang berbeza-beza. Tiang tertinggi adalah 342 meter, lebih tinggi daripada mercu tanda seperti Menara Eiffel. Setiap tiang disokong oleh cerucuk konkrit sedalam 15 meter. Setiap tiang mempunyai 11 pasang kabel dengan setiap pasang terdiri daripada 7 kabel besi yang disalut dengan lilin petroleum untuk mencegah kakisan dengan jumlah keseluruhan 51 pasang kabel. Jambatan ini kira-kira 2500 meter. Struktur permukaan jambatan diperbuat daripada lebih 2000 keping besi yang dipasang bersama di dibina dari kedua-dua sisi jurang dan disambungkan di tengah-tengahnya. Di sisi jambatan, ada penghadang angin yang boleh mengurangkan tekanan angin sebanyak 50% untuk mengelakkan kerusakan. Keseluruhan projek ini mengambil masa tiga tahun untuk disiapkan. Jambatan Milau menarik ribuan pelancong setiap tahun yang datang untuk menyaksikan keindahan jambatan dan suasana sekitarnya. Sel solar terapung Manusia telah menggunakan tenaga daripada fosil dalam jumlah yang banyak sehingga ia hampir habis. Jadi, penggunaan tenaga boleh diperbaharui telah diperkenalkan. Salah satu kaedah yang popular ialah sel solar yang menggunakan prinsip fotovoltaik untuk menukar cahaya matahari terus menjadi tenaga elektrik. Ini juga merupakan sumber tenaga yang tidak akan habis. Kerajaan India telah menyedari manfaat dan kepentingan ini dan telah membina loji tenaga di Ramagundam, negeri Telangana di atas kawasan takungan air seluas kira-kira 1,250 eka. Loji ini menggunakan panel solar yang dipasang pada struktur terapung di atas air. Kelebihan kaedah ini ialah ia tidak mengganggu tanah untuk pembinaan dan pemasangan loji tenaga. Saiz pemasangan lebih kecil serta lebih mudah dibongkar atau diubah paswai. Yang penting untuk iklim kering di India, menutup sebahagian kawasan air boleh mengurangkan penyejatan air yang mana panel solar menjalankan fungsi tersebut. Projek solar ini mempunyai kapasiti pengeluaran tenaga sehingga 100 MW daripada 450,000 keping panel solar. Panel-panel ini dibahagikan kepada 40 blok. Setiap blok mempunyai satu platform terapung yang menyokong 11,200 keping panel solar. Ini adalah penggunaan teknologi yang mesra alam dan merupakan contoh yang sangat baik untuk diikuti. Hotel bawah tanah. China memang hebat kalau tukar tempat terbiar menjadi tempat buat duit. Syarikat Shimao Group telah membeli sebuah guari terbiar berkedalaman 88 meter dan melabur 1.2 bilion ringgit untuk membina hotel bawah tanah pada tahun 2006 dan merasmikan pada tahun 2018 dengan nama Intercontinental Shanghai Wonderland. Memang betul-betul Wonderland dengan lebih 300 bilik dan 18 tingkat dalam kuari besar tu. Ada dua tingkat yang timbul atas tanah dan dua tingkat lagi bawah tanah. Siap boleh tengok akuarium dalam bilik. Rasa macam kat Atlantis je bila tengok ikan berenang-renang. Kalau ada yang nak rasa healing macam ni, dekat luar ada Skywalk kaca yang buat rasa macam terapung. Memang lengkap dari atas sampai dasar bumi. Nak cuba, harga bermula dari 2000 ringgit untuk satu malam. Kalau dah bayar, siap sedia jelah untuk meneroka dunia lain. Dubai Frame. Kota kaya raya macam Dubai memang suka buat projek yang mengagumkan dunia. Salah satunya ialah Dubai Frame bingkai gambar terbesar di dunia. Ramai mungkin tertanya-tanya kenapa mereka buat benda ni. Jawapannya, mereka bina supaya pelancong dapat lihat pemandangan. Ia bukan sekadar bingkai kosong. Ia bangunan 48 tingkat setinggi 150 meter Jambatan di tingkat paling atas panjang 100 meter ada lantai kaca yang boleh nampak pemandangan di bawah, membuatkan kita rasa berdebar. Bahagian luar bangunan dihias dengan emas tulen seluas 15000 meter persegi. Ya betul, emas tulen. Semua ni ambil masa 5 tahun untuk dibina dengan kos melebihi 167 juta ringgit dan dibuka untuk lawatan sejak 2018. Kalau ada yang berminat, bolehlah pergi tengok. Admin nak kena kumpul duit dulu bangunan berbentuk teko terbesar di dunia. Nampak bangunan ini terus rasa nak minum teh. Tak hairanlah sebab reka bentuknya memang macam teko. Ini adalah projek pembinaan pusat kebudayaan Wuzi Wanda yang sangat unik. Kosnya menelan 129 juta ringgit. Ia sebagai mercu tanda di wilayah Jiangsu, kawasan asal pembuatan teko terkenal sejak abad ke-15. Kebanyakan bangunan ini diperbuat daripada aluminium dan kaca, setinggi lebih 38 meter dengan diameter hampir 50 meter di atas tanah seluas 3.4 juta meter persegi. Dengan keunikan dan saiz yang besar, ia tercatat dalam China Book of Records. Bangunan ini bukan saja untuk hiburan, tetapi juga sebagai pusat pameran pelancongan budaya dengan taman air dalaman, pawagam 3D, roller coaster, hotel dan bar. Lengkap dengan segala hiburan. Datang waktu malam untuk tengok cahaya daripada bangunan ini. Anda pasti tak kecewa. Ia memang menarik. Bangunan Ibu Pejabat Stesen Television CCTV. Ini bukan CCTV kamera tu. Ini CCTV stesen TV terbesar di negara China dan bila tengok ibu pejabatnya, ia akan buatkan anda ternganga kagum. Bangunan ini memang megah dan bergaya dengan reka bentuk yang unik iaitu dua struktur berbentuk L yang disambung di atas dengan ketinggian 234 meter. Pembinaan bermula pada tahun 2004 dan siap pada 2008 tapi sebelum sempat dibuka, berlaku kebakaran yang memaksa mereka menunggu hampir dua tahun lagi untuk dibaiki. Jumlah kos keseluruhan mencecah lebih 4.7 bilion ringgit. Di dalamnya ada pejabat, bilik siaran dan juga hotel. Stesen TV ini merancang untuk menambah 200 saluran di masa depan, lengkap dengan pelbagai jenis hiburan. Sama ada mereka akan membesarkan bangunan lagi atau tak, kita tunggu dan lihat. Gereja Stiletto Mungkin nampak macam Cinderella versi gergasi yang terlepas kasut. Dengan reka bentuk yang lain daripada yang lain, ia sebenarnya sebuah gereja di Jiayi, Taiwan. Dibina menggunakan 320 kepingan kaca setinggi 17 meter dengan kos lebih 2.6 juta ringgit dalam masa hanya 2 bulan. Gereja ini dibina untuk mengenang kisah seorang wanita yang sepatutnya berkahwin tetapi mengalami nasib malang dan akhirnya hidup di gereja tersebut. Walaupun dipanggil gereja, ia bukanlah tempat ibadat. Ia terbuka untuk orang ramai melawat, digunakan untuk majlis perkahwinan atau sesi fotografi pra perkahwinan. Dengan keunikan dan kecantikannya di tengah-tengah kawasan terbuka, tidak hairanlah ia menjadi tarikan pelancong dari seluruh dunia yang ingin bergambar dan berkongsi di media sosial. Bangunan Selfridges Projek ni memang wow habis sebab bangunan Selfridges Building ni yang jadi sebahagian daripada pusat membeli belah bullring di Birmingham memang nampak gempak sangat. Tengok dari jauh pun macam bergerak-gerak tau. Rahsianya ialah struktur ni dihias dengan kepingan aluminium anodized kira-kira 15,000 keping yang buat ia bersinar-sinar dengan bentuk bangunan yang melengkung. Kos binaan ialah 335 juta ringgit untuk kawasan seluas 110,000 meter persegi yang menempatkan brand terkenal dan jadi hotspot bagi kaki shopping. Baru-baru ini -baru diorang ada buat pengubahsuaian besar-besaran yang mengambil masa setahun lebih untuk upgrade. Walaupun tengah diubah suai, diorang tetap jaga alam sekitar dengan membina scaffold berbentuk bunga di luar bangunan tu supaya habuk dan pencemaran tak ganggu persekitaran. Apa yang penting, tiada pencemaran berlaku semasa proses pengubahsuaian. Bangunan ini muncul dengan wajah baru pada tahun 2022. Bayangkan scaffold je dah cantik gila. Apatah lagi bangunan sebenar yang dah siap. Pusat Kebudayaan dan Hiburan Alam. Kena ucap terima kasih kepada Kerajaan Turkmenistan yang melabur sekitar 5.49 bilion untuk Bandar Ashgabat yang mewah dan bergaya dengan projek gempa macam Alam Cultural and Entertainment Center. Tapi sebab penduduk tak ramai pada tahun 2011, dia orang buka bangunan Balcoggi untuk majlis perkahwinan yang romantik. Bangunan ni ada simbol bintang 8 bucu yang sangat cantik, boleh nampak dari jauh. Dia orang tambah lagi hampir 387 juta ringgit untuk bina Ferris wheel dalam bangunan yang terbesar di dunia. Ferris wheel ni dihias dengan lampu warna-warni yang cantik pada waktu malam untuk tarik lebih ramai pengunjung. Ada banyak tempat cantik untuk ambil gambar untuk post kat media sosial. Memang gempak habis. Betul-betul buat admin jealous dan nak pergi ke sana. Menara Logi Tenaga Suria. Projek pembinaan yang nampak begitu jelas dari Google Maps. Memang tak hairan sebab kilauan ini datang daripada lebih 50,000 keping cermin dengan luas 140 meter persegi yang memantulkan cahaya di tengah Gurun Gobi China. Bila zoom dekat baru tahu ini adalah loji tenaga haba suria yang menggunakan 5,800 tan garam cair sebagai medium untuk menyerap dan juga menyimpan haba. Menara ini berketinggian 260 meter, menggunakan 100% tenaga suria. Ia membantu kurangkan pelepasan karbon dioksida hingga 350,000 metrik tan setahun dan boleh hasilkan elektrik 24 jam terus menerus. Kalau tak ada cahaya pun, masih boleh hasilkan elektrik selama 15 jam. Memang besar, unik dan sangat bermanfaat. Admin nak bagi double thumbs up. Bulatan Guangzhou. Satu lagi projek pembinaan dari China yang buat orang terpegun. Bangunan berbentuk pelik macam donat di Guangzhou. Sebenarnya, bentuk ni diilhamkan daripada Jade Couple, simbol dinasti China lama yang pernah memerintah kawasan ni. Selain bentuknya yang unik, bangunan ni juga besar setinggi 138 meter dengan 33 tingkat dibina dengan kos RM646 juta. ringgit. Ini bukanlah tempat pelancongan tapi ibu pejabat syarikat Guangdong Plastic Exchange, pengeluar plastik terbesar di China yang terletak di tepi sungai Pearl. Bangunan ini ada gimmick menarik iaitu pantulan air yang membentuk angka 8, angka bertuah dalam budaya China. Kalau nak tengok dengan jelas, datanglah pada waktu malam. Akan nampak pantulan cahaya dari bangunan yang membentuk angka 8 di air. Memang cantik. Markthal Rotterdam Ubah pandangan kita tentang pasar basah. Bangunan berbentuk ladam kuda dengan elemen sci-fi di Markthal Rotterdam Belanda ambil masa lima tahun untuk dibina. Bangunan ini mempunyai 228 apartmen, empat tingkat tempat letak kereta bawah tanah yang boleh muat 1,200 kereta dan kira-kira 20 kedai runcit, restoran dan kafe. Ada juga pasar raya bawah tanah untuk kemudahan tambahan lain. Yang paling menarik ialah pasar dalam bangunan ini yang ada lebih 90 gerai jual barang segar buka siang dan malam. Kompleks moden ini mesra alam, jimat tenaga dan ada juga sistem kedai dap bunyi supaya bunyi pasar tak ganggu penghuni kediaman memang hebat sesuai dengan kos lebih 775 juta ringgit yang dibelanjakan stadium sarang burung Negara China memang suka buat projek mega. Salah satunya Stadium Sarang Burung yang digunakan semasa Temasya Sukan Olimpik ke-29 pada tahun 2008. Mereka melabur lebih 1.68 bilion ringgit untuk projek ni dengan struktur khas yang tahan gempa sehingga 8 skala Richter. Ia juga boleh memuatkan seramai 91,000 orang penonton. Reka bentuk unik stadium ni direka oleh arkitek yang diilhamkan daripada corak tembika Cina. Projek ni mula dirancang pada tahun 2003 dan siap dibina pada tahun 2008 menjadikannya struktur besi terbesar di dunia. Dan pada tahun 2022, stadium ni digunakan lagi untuk sukan Olimpik musim sejuk. Memang betul-betul digunakan sepenuhnya stadium besar ni. Jika anda suka video Top Sip, anda boleh komen, like dan follow. Dan jangan lupa saksikan video-video baru daripada Top Sip.